Untuk korang yang sukakan video ni, jangan lupa tekan button like, subscribe, 1, 2, 3, go, and bell notification. Pusing. Okay, jalan. Tunjuklah benda tu jalan ke apa. Lagi sekali. Okay, bangun. Go. 1, 2, 3. Aduh. Belum. Okay. Why? Belum. 1, 2, 3. Okay, go. Okay. Sedia, 1, 2, 3. Lam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lompat je. Duduk, buat gaya dulu. Guys. Saya tak ada lampu, kejap. Okay. Okay. 1, 2, 3. Okay, go. Okay, 1, 2, 3. Sekejap, 1, 2, 3. Hei, tu kau lompat. Jangan. 1, 2, 3, go. Okay, 1. Pandang apa dulu. 1, 2, 3. Apa yang 3. Okay. Untuk korang yang sukakan video ni, jangan lupa tekan button like, subscribe, and bell notification.